Allah wa barakatuh. Insyaallah pagi mulia ini kita dengar beberapa buah hadis mengenai istighfar taubat <coughs> memohon keampunan insyaallah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. An ummi an ummi Asmatul Hausiyyah radhiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يعمل ذنبا الا وقف الملك وقف الملك الموكل باحصاء ذنوبه ثلاث ساعات فان استغفر الله من ذنبه ذلك في شيء من تلك الساعه لم يوقفه عليه ولم يعذب يوم القيامه. سيدتنا ام عصمه Ausiyah radhiyallahu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mana-mana orang Islam melakukan dosa maka malaikat yang ditetapkan untuk menulis dosanya akan menunggu tiga masa yang ini akan menunggu beberapa ketika sebelum menulis dosa itu sekiranya hamba itu memohon keampunan daripada Allah atas dosa-dosanya atas dosa-dosanya itu bila-bila masa saja dalam tempoh masa tersebut maka para malaikat itu tidak akan memaklumkan dosa itu uh, para malaikat tidak akan memaklumkan dosa itu kepada hamba itu pada hari kiamat dan dia tidak akan diazab atas dosa itu Sayyidatina Ummu Ismah Ausiyah ada Allah Wanha berkata bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, mana mana orang Islam melakukan dosa, maka malaikat yang ditetapkan untuk menulis dosanya akan menunggu tiga masa, yakni beberapa ketika sebelum menulis dosa itu. Sekiranya hamba itu memohon keampunan daripada Allah atas dosanya itu bila-bila sahaja dalam tempoh masa tersebut, maka para malaikat tidak akan memaklumkan dosa itu kepada hamba itu pada hari kiamat dan dia tidak akan diadab atas dosa itu. An Abi Umamah radhiyallahu Allah, anhu an Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kall. Inna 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 sahib al shimal la yarfa qalam sitta saat an al abdil muslimil muhti' aw awil musi awil musiim. Fa inna dima was taqfar Allah minha al qaha. Wa illa kutibat wahidatan. Sayyidina Abu Umamah Radhiyallahu anhu mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya malaikat yang berada di tangan kiri menunggu sambil memegang pena selama enam masa yakni beberapa ketika untuk menulis dosa seseorang Islam yang bersalah atau berdosa kemudian sekiranya hamba yang berdosa itu menyesal lalu memohon ampun terhadap dosanya itu maka malaikat tidak akan menulis dosa itu jika tidak ditulis satu dosa Sayyidina Abu Mamah radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya malaikat yang berada di tangan kiri menunggu sambil memegang pena selama enam masa yakni beberapa ketika untuk menulis dosa seorang Islam yang bersalah atau berdosa Kemudian sekiranya hamba yang berdosa itu menyesal lalu memohon ampun terhadap dosanya itu maka malaikat itu tidak akan menulis dosa itu jika tidak maka ditulis satu dosa Ani bin Abbas radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lazimal istighfar ja'alallahu lahu kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa radaqahu min haythu la yahtasib Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang mengambil berat untuk selalu ber beristighfar maka Allah akan beri kepadanya jalan keluar daripada setiap kesempitan kelepasan daripada setiap kebimbangan dan Allah Subhanahu wa taala akan mengurniakan kepadanya rezeki daripada sumber yang tidak disangka-sangka. Sayyidina <tuh> Abdullah bin Abbas radhiyallahu berkata Ber Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Sesiapa yang mengambil berat untuk selalu beristighfar, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepadanya jalan keluar daripada setiap kesempitan. Kelepasan daripada setiap kebimbangan dan Allah akan mengurniakan kepadanya rezeki daripada sumber yang tidak disangka-sangkakan. Anis Zubair, Anis Zubair radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, "Man ahabba an tasurruhu" sahifatuhu fal yukathir fiha min al istighfar Sayyidina Zubair radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang ingin bahawa buku catatan amalannya akan menggembirakannya pada hari kiamat nanti maka hendaklah dia sentiasa memperbanyakkan istighfar Sayyidina Zubair radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang ingin bahawa buku catatan amalannya akan menggembirakannya pada hari kiamat nanti Maka hendaklah dia sentiasa memperbanyakkan istighfar An Abdullah bin Busrin radhiyallahu anhu qaal yaqul qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira Sayyidina Abdullah bin Busr radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Berbahagialah orang yang mendapati buku catatan amalannya pada hari kiamat mengandungi banyak istighfar. Sayyidina Abdullah bin Bus radallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda <coughs> Berbahagialah orang yang mendapati buku catatan amalannya pada hari kiamat mengandungi banyak istighfar. An Ubadah bin Shamit radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Man yastaghfiru lil mu'minina wal mu'minat kataba Allahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasanah. Sayna Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu berkata saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang beristighfar untuk orang-orang mukmin lelaki dan wanita maka Allah akan menulis untuknya sebagai balasan terhadap istighfarnya itu pahala sebanyak bilangan lelaki dan wanita mukmin Sayyidina Umar bin Somah berkata saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang beristighfar untuk orang mukmin lelaki dan wanita maka Allah akan menulis untuknya sebagai balasan terhadap istighfarnya itu pahala sebanyak bilangan lelaki dan wanita mukmin Anabil Ani Anabil baro bini Azib Hadis Allahumma qala khal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza taqul muslimani fa wa hamidallaha azza wa jalla wa astaghfarahu ghufira Sayyidina Bara bin Azib radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Apabila dua orang Islam berjumpa lalu bersalam-salaman dan memuji Allah serta memohon istighfar daripadanya seumpama dia berkata alhamdulillah yaghfirullahu lana wa lakum maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan kedua-dua mereka Sayyidina Barra bin Azim bin Wayakam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila dua orang Islam berjumpa lalu bersalam-salaman dan memuji Allah serta memohon istighfar daripadanya seumpama dia berkata alhamdulillah ya ghafirullah lana wa lakum maka Allah akan mengampunkan kedua-dua mereka Allah kita telah dengar beberapa buah hadis mengenai istighfar kelebihan istighfar memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah bagi taufik pada kita untuk memperbanyakkan istighfar lagi-lagi di masa kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni. Mudah-mudahan dengan kita banyak istighfar Allah akan bagi kita banyak pahala dan lepaskan kita daripada segala kesulitan ini. Insya-Allah. Subhanallah wa bihamdihi